Saya nak minta sebab kerajaan kata banyak menguntungkan, keuntungan. Banyak kenyataan-kenyataan termasuk ahli akademik, majlis profesor pun kata bahawa apa nama ini satu yang sangat baik, sempena 40 tahun hubungan diplomatik dengan China. Maka kita mengambil tanggungjawab untuk membela panda dan membayar dengan nilai selama 10 tahun sebanyak 70 juta ringgit. Saya tidak tahu bahawa apakah kita hanya ada hubungan diplomatik dengan China, dengan negara lain tak ada ke? Adakah dengan negara lain juga kita apa nama mempunyai satu yang nilai sentimental value punya ni sampai pada pangkat sanggup membayar? Bermakna saya nak sebut di sini bahawa kita boleh memperkukuhkan hubungan diplomatik dengan negara-negara lain tanpa perlu pun membayar seperti mana yang kita buat dalam perjanjian yang paling tolol dalam dunia. Perjanjian yang paling tolol dalam dunia yang dibuat oleh Kerajaan Barisan Nasional. Kita selama 40 tahun kita yang kena bayar pada China. China tak kena bayar apa pada kita. Jadi ini bagi saya buat satu perjanjian yang paling tolol lah, yang dibuat oleh kerajaan yang bahlul. Sejarah dunia ini. Ini bagi saya bahawa suatu yang sangat tidak menguntungkan. Dan kemudian kerajaan juga mengatakan bahawa kita boleh berpeluang untuk membuat penyelidikan ke atas panda. Apa manfaat daripada penyelidikan ke atas panda ini? Jadi dia kena beritahu lah spesifiknya apa manfaat daripada penyelidikan ke atas panda yang akan kita perolehi nanti. Kerana bagi saya bahawa meraikan hubungan diplomatik yang sudah sampai kepada 40 tahun dengan membayar 70 juta ini kepada kerajaan China adalah suatu yang sangat bagi saya bahawa tolol lah, tolol. Jadi dalam Malaysia ni ada 880,000 janda ibu tunggal mengikut banci penduduk tahun 2010. Tetapi yang diutamakan, yang didahulukan 2 ekor panda daripada 880,000 janda.